de video más en Facebook en el techo. It's unbearable. You don't make this shit up. Sini lah duduk corner dan javelin dia corner lah. Dapat lah 2-3. Capture and hold the objectives. Ah, he kosong ke belakang. No! Kau pakai apa lah kan? Alpha, Alpha, Alpha. They're taking Alpha. Enemy movement. Allied structures are inbound. Covering Bravo. Benda kat atas aku, kenapa? Kenapa javelin aku meletup? Far left dekat kontainer putih. Keluar! Meletup. Seorang pun tak mati. Dah mampus kau. Dapat dua orang terus. Far left, far left. Ada orang kat B ni ya. Friendly VTOL jet on station. They coming to this container house ke tu kebo. Jalan on your left. Tu lah, memang dapat je, corner-corner. We've lost Alpha. Finally, you might be online. Taxi. Nak pergi mana?
Ya Allah, too much shaky shaky. I can't see shit. Everything is my holy shit, my friend. Enemy coming to E, coming to E. Yeah. Ambil kau segala tu nenek Warcraft semua ada keluar. Misi lah, misi lah, misi. Semua spawn kat Charlie. Semua kat Charlie, semua spawn kat Charlie. Tentu care package tu, angkat Charlie. Baru keluar. Bravo, bravo, daripada belakang tank. Belakang corner alpha tu, eh apa, bravo tu. Out of fuel. Friendly UAV online. Losing Alpha.
Inilah B2 baru nak sampai. Outstanding. Expect nothing less.